Okey. Untuk hari ini, saya akan sharekan 5 tips bagaimana untuk anda buat satu landing page ataupun dalam istilahnya kita panggil sales page lah. Page jualan yang boleh convert pelanggan anda menjadi pelanggan daripada prospek anda menjadi pelanggan yang efficient. Okey. Yang at least saya gunakan konsep ni, saya boleh generate pendapatan jualan mostly conversion sehingga 85%. Okay, so saya gunakan FB Ads, saya gunakan Google Ads, saya buat iklan, dan daripada situ saya buat mengikut konsep sales page ni, dan alhamdulillah saya berjaya menjana jualan kalau nak kira 15,000 ke 18,000 dalam sebulan right. So, tips yang pertama saya nak sharekan adalah pada mana-mana sales page anda wajib mempunyai headline. Okay? So, apa cara kita nak buat headline? Paling terbaik kita gunakan kaedah soalan ataupun kita bertanya ataupun kita boleh gunakan dengan fakta. Okay? Antara yang sales page saya yang terbaik yang saya gunakan adalah saya, contoh kita menjual produk berkaitan dengan kesihatan. So, kita masukkan dua unsur elemen FAB ataupun features, advantage dan juga benefit. Dan saya rangkumkan sekali dengan pain point. Okay? Pain point iaitu istilah pelanggan, masalah pelanggan tu. Okay? So, macam mana features, advantage dan benefit ni boleh menyelesaikan masalah customer. So, kita masukkan dalam headline. Headline yang baik adalah headline yang lebih daripada 5 patah perkiraan. Okay? Headline juga, dia kita tak boleh buat terlalu panjang. So, kalau macam terlalu panjang, kita buat dalam paling maksimum 2 atau 3 baris sahaja. Okay? So, itu yang pertama. Dan saya selalu gunakan headline ni tak semestinya pada satu iklan. Mungkin kita buat 3 ke 5 iklan berbeza. So, kita buat headline yang berbeza juga. Okay. Dan headline juga mestilah mempunyai ayat yang mampu menarik perhatian orang. Okay. Sebab apa? Kalau kita gunakan Facebook, kita mampu menarik perhatian orang untuk read more. Itu yang paling penting. Okay. So, yang kedua adalah dari segi product info ataupun kita panggil sedikit features daripada produk ataupun servis yang anda gunakan. So, macam mana kita nak buat tu? Of course, anda kena tahu apakah USP ataupun unique selling point produk anda. Masukkan maksimum, saya gunakan 3 point cukup. Okay? Dan juga pain point daripada customer tu. Okay? So, kenal pasti 3 masalah ataupun problem daripada customer tu dan gunakan pain point, features anda untuk menyelesaikan masalah tu. Alright? So, isi yang terbaik ataupun iklan terbaik adalah kita masukkan 3 point cukup. Okay? Kalau lebih, okay. Cuma bagi saya, saya amalkan rule of 3 sebab manusia membaca menggunakan mobile. So, kalau kita punya posting ataupun ads kita terlalu panjang, dia mengambil masa yang lama sebenarnya. Okay? But tak ada salah. Saya pernah gunakan yang panjang, saya pernah gunakan yang pendek. Tapi yang efficient setakat ni mengikut pengalaman saya gunakan 3 point. Alright. So, produk info dan juga gambar produk. Okay? So, gambar produk wajib untuk kita letakkan. Okay? Gambar produk, kalau kita produk fizikal, kita boleh gunakan angle. 3 angle. Okay? So, yang pertama mungkin gambar depan, gambar sisi dan juga gambar daripada atas. So, bergantung kepada produk anda. Contohnya, kalau ada produk beauty, anda boleh menggunakan gambar-gambar testimoni. Okay? Cuma kalau di Facebook ataupun di Google, anda tidak boleh gunakan gambar before after. So, apa yang kita boleh gunakan? Kita gunakan gambar satu-satu-satu. Okay? Saya gunakan konsep album. Minimum 3 gambar ataupun maksimum boleh lebih banyak lagi. So, tak ada limitation dari segi gambar. Syarat macam mana kita nak buat gambar kita menarik? Nombor satu, gambar mestilah terang dan jelas. So, kalau anda ambil gambar guna phone, make sure gambar anda terang dan cahaya main peranan utama. Okay. Yang kedua adalah gambar mestilah menarik perhatian. Okay. Macam mana kita nak membuat perhatian orang tertarik? One of the elements saya gunakan manusia sebagai subjek.
Okey, contoh gambar produk beauty, kita masukkan elemen manusia seperti perempuan ataupun seperti kanak-kanak. Okey, kenapa? Sebab kajian menunjukkan ataupun berdasarkan pengalaman saya, gambar yang mempunyai unsur manusia dengan gambar yang sekadar gambar saja, gambar yang mempunyai manusia lebih convert sebenarnya. Okey. So anda boleh gunakan tips ini. Mungkin kalau anda tak ada gambar, anda boleh selfie menggunakan produk, contoh cermin mata ataupun gunakan produk beauty ataupun buat video. Itu sangat-sangat comfort, right? Another one saya gunakan adalah gambar testimoni. Saya pre-screen customer-customer yang sebelum ni, dan daripada situ saya gunakan gambar tu balik untuk bahan marketing saya, right? So last sekali, di dalam sales page anda, anda mestilah letakkan call to action ataupun kita panggil istilah CTA. Kenapa wajib letak CTA? Sebab kalau kita buat satu landing page yang mempunyai semua aspek yang diambil kira, tapi kita tidak menyuruh customer untuk beli ataupun melakukan transaksi, maka itu adalah sales page yang sangat-sangat teruk sebenarnya. Okay? So apa call to action yang kita boleh buat? Jika anda menggunakan konsep WhatsApp, anda boleh letakkan nombor WhatsApp. Okay? Jika anda mempunyai website ataupun link jualan ataupun untuk transaksi, anda boleh letakkan link transaksi tersebut. Okay? Selalu saya suggestkan, anda mestilah letakkan unsur urgency, iaitu letakkan timing. Mungkin sebelum, jika anda buy in sebelum pukul 6, anda akan dapat diskaun contoh. Ataupun bagi satu deal yang menarik perhatian customer. Okay? Sebab apa? Sebab customer ni kita perlu arahkan dan kita perlu paksa dia. Sebab kalau dia tak, kita tak arahkan dia, sia-sialah dia datang ke landing page kita dan tak buat transaksi. Call to action terbaik mempunyai unsur urgency dan mempunyai kita panggil satu unsur penawaran. Okay? Jika anda back in sebelum pukul 6 petang ataupun jika anda perlu gunakan bank-bank ataupun macam-macam. Saya gunakan banyak eksperimen. Dan first kali anda kena tahulah customer anda ni jenis macam mana. Sebab kalau anda menggunakan landing page, menggunakan WhatsApp, so of course customer akan tanya lebih banyak lagi. Tapi macam saya, saya gunakan link sama ada di payment gateway, BPlace ataupun SenamPay. So saya ada memang kriteria yang lengkap dengan semuanya. Dan jika customer memilih untuk membayar menggunakan online banking, mereka boleh bayar guna BPlace. Atau mereka memilih menggunakan debit card ataupun credit card, mereka boleh memilih menggunakan SenamPay. So itu cara saya, dan anda boleh cubalah sama ada iklan pertama khas untuk mereka yang bayar secara COD ke sebagaimana. Alright, so itu sedikit sebanyak 5 minit tips bagaimana anda untuk membina sales page yang berjaya dan boleh convert. Okay, untuk case saya, saya berjaya menjana jualan RM15,000 pada bulan sebelum puasa hari itu. Alhamdulillah untuk satu produk affiliate, bukan, untuk satu produk digital. Okay. So untuk ada apa-apa soalan, anda boleh tanya saya di dalam grup dan saya akan cuba buat Facebook live insyaAllah kalau ada internet malam nanti. Dan itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Live daripada Pulau Langkawi.